Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan satu, saya mewakili kumpulan saya iaitu Ainul Mardiah binti Muhammad Syarif, Najihah binti Abu Ahmad dan Zarifah binti Zainul hari ini akan membentangkan berkenaan penanda wacana bagi generik wacana penulisan kod 1092 yang merupakan pensyarah kami iaitu Dr. Zakri bin Abdullah. Baiklah, mari kita teruskan. Baiklah, seperti yang kita tahu, uh, penanda wacana ini bila kita tanyakan kepada orang lain, mereka akan menjawab, oh selain itu, di samping itu, antaranya ialah, uh, akhirnya dan sebagainya. Jadi hari ini, kita akan mendalami lagi apakah maksud penanda wacana yang sebenarnya. Mari kita mulakan. Baiklah semua, bagi pengenalan penanda wacana, kami uh, bawakan kepada anda beberapa kata-kata tokoh, orang ternama serta rujukan yang baik dan terbaik untuk kita analisis bersama-sama apakah maksud sebenar penanda wacana. Baiklah, yang pertama sekali, Tata Bahasa Dewan Edisi yang ketiga mengatakan bahawa penanda wacana merupakan perangkai ayat untuk menentukan perkaitan ataupun kesinambungan Antara satu idea dengan yang lain dalam ayat ataupun perenggan. Baiklah. Kata kunci di sini dapat saya lihat adalah perangkai ayat. Ya. Itulah dia perangkai ayat. Baiklah. Perangkai ayat ni seperti yang kita tahu. Uh, dia asalnya ialah rangkai. Jadi, rangkai ni kita boleh jadi rangkaian, perangkai dan sebagainya. Dan ia bermaksud menghubungkan ibarat rangkaian jalur lebar dan sebagainya ia bertujuan untuk menghubungkan dua insan uh, okey macam rangkaian jala lebar ia da ia dapat menghubungkan manusia untuk terus berhubung walaupun dalam aplikasi media sosial begitu juga dengan uh, penanda wacana ia bukan menghubungkan manusia tetapi ia menghubungkan uh, idea dalam ayat ataupun perenggan supaya ada kesinambungan ataupun perkaitan antara kedua-dua idea itu okey Seterusnya ialah Adnan Ayub. Adnan Ayub pula berkata, penanda wacana merupakan perkataan ataupun rangkai kata. Ha, rangkai lagi ulang di sini yang berfungsi untuk menghubungkan. Lihat apa yang saya katakan tadi. Perangkai ayat, rangkai yang jadi lebar, menghubungkan. Sama juga dengan yang ini, rangkai kata fungsinya untuk menghubungkan. Ha, sesuatu idea hujah dan juga pandangan seseorang menulis ataupun untuk berucap. Jadi kita lihat pada tata bahasa mengatakan perangkai dengan ayub turut mengatakan perkara yang sama dan juga di uh, detailkan lagi di mana ia berfungsi untuk menghubungkan sesuatu idea, hujah dan pandangan seseorang untuk menulis ataupun berucap. Lihat perkara yang sama. Okey, sekarang kita lihat pula kepada Hari Murti. Hari Murti Kridalaksana di mana uh, beliau berpendapat bahawa Sesuatu wacana yang tidak mempunyai penanda wacana yang tepat kesannya seluruh dengan wacana berkenaan tidak mempunyai kesatuan dan perpautan yang lengkap. Macam kita kata tadi, sekiranya tiada rangkai kata, maka tiadalah kesatuan ataupun hubungan. Maka, takkan ada yang boleh berpaut. Sebab bila kita berpaut, kita perlukan dua benda untuk berpaut. Sekiranya satu benda rosak, analoginya seperti inilah kan. Sekiranya ada satu yang rosak, maka lagi satu tak dapat nak berpaut. Jadi, bila salah satu tak dapat berpaut, maka tak menjadi lengkaplah sesuatu perpautan itu. Sama juga dengan apa yang Hari Murti ini kata. Dia berpendapat, maafkan saya, beliau berpendapat bahawa sekiranya penggunaan penanda wacana itu tak tepat, maka um, keseluruhan wacana itu akan menjadi tidak bersatu. Maksudnya, idea ini tak dapat disatukan dan juga tiada pemfawutan yang lengkap maka uh, maksud yang ingin disampaikan dalam wacana itu tidak akan tercapai. Baiklah, mari kita teruskan. Baiklah, pengenalan wacana yang seterusnya, penanda wacana yang seterusnya ialah daripada Abdul Aziz Abdul Rahman dan juga Masuri. Jadi mereka berpendapat bahawa penggunaan penanda wacana yang mewujudkan keserasian unsur-unsur linguistik dan juga kesinambungan buah fikiran atau idea yang disampaikan. Jadi Abdul Aziz uh, Abdul Rahman dan juga Masuri ini pula berpendapat bahawa sebenarnya penanda wacana ni boleh mewujudkan keserasian. Okey, bila tadi kita sebut ada rangkai kata. Bila ada rangkai kata, mula ada dapat menghubungkan. Maksudnya ada Hubungan. Bila ada hubungan, kenalah serasi. Nampak tak? Kiam. Semua apa yang mereka katakan ini sebenarnya perkara yang sama membawa maksud yang berbeza. Eh, maafkan saya. Perkataan yang berbeza membawa maksud yang sama. Ya, yeah, begitu. Baiklah, dan yang terakhir sekali ialah Nik Safiah Karim. Nik Safiah Karim pula berkata perkataan ataupun rangkai kata diulangi lagi rangkai kata yang mewujudkan kesinambungan dalam teks yang terdiri daripada penanda leksikal, rujukan, penghubung, penggantian serta elipsis. Baiklah, pasti anda tertanya-tanya apakah yang dimaksudkan dengan elipsis. Jangan risau kerana saya ada jawapannya. Baru-baru ini saya telah berhubung dengan Dr. Zakri untuk bertanyakan kepada beliau apakah yang dimaksudkan dengan elipsis. Dan jawapan yang saya dapati ialah seperti ini. Baiklah Dr Zakri telah memberikan cadangan um, seperti cadangan jawapan untuk persoalan saya. Maksud elipsis ini adalah seperti pengguguran kata ataupun frasa yang telah dinyatakan dalam ayat sebelumnya oleh pembaca ataupun pendengar. Baiklah biar saya berikan contoh di mana contohnya aku sayang pada dia, harap dia begitu juga. Okey, pada ayat pertama kita mention kita cakap bahawa kita sebut perkataan aku dan juga dia. Tapi pada ayat yang kedua kita hanya kata harap dia begitu juga. Jadi kita gugurkan satu perkataan iaitu perkataan aku. Itu ialah elipsis. Yang kedua pula, pengguguran itu berlaku uh, begitu juga pengguguran itu berlaku kadang-kadang sebab orang berkenaan tu tak sampai hati nak cakap. Contohnya, contohnya saya nak tolong dia tapi okey, dia tak sampai hati nak cakap ayat seterusnya. Jadi kalau kita uh, bayangkan dalam penulisan kita akan letak tag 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 kita akan letak tiga dot kan, tiga noktah kan, tiga titik macam tu. Jadi itu menandakan perkataan selepas tapi tu ada tiga titik yang menandakan elipsis ataupun pengguguran frasa ataupun kata yang telah berlaku. Okey, tiga titik yang menandakan elipsis ni biasanya digunakan seperti untuk menyambung ataupun untuk men, uh, menamatkan sesuatu. Baiklah, yang seterusnya kita akan lihat kepada jenis-jenis dan juga contoh penanda wacana. Baiklah, jenis-jenis penanda wacana yang pertama ialah bagi mengaitkan perenggan dengan perenggan. Sebagai contoh perkataan akhir kata, kesimpulan dan sebagainya. Okey, yang seterusnya pula ialah maksud tambahan. Maksud tambahan ni seperti kita ada idea lagi, jadi kita uh, ingin menambahkan sesuatu idea menggunakan penanda wacana ini. Sebagai contoh menggunakan perkataan ialah lagi... Serta, di samping itu, selain itu. Sebab apa? Sebab kita nak tambah lagi idea. Jadi, kita gunakan perkataan ini untuk kita top up lagi idea kita yang lain. Okey? Baiklah. Yang seterusnya ialah, Menunjukkan masa. Menunjukkan masa ini uh, seperti, yang mengaitkan dengan masa. Pada mulanya, pada akhirnya, semasa itu, apabila. Okey, itu adalah mengaitkan dengan masa. Baiklah, yang seterusnya ialah perbandingan. Bermaksud ada dua benda ataupun beberapa yang dibuatkan perbandingan. Jadi antara contohnya ialah sesuai dengan, serupa awak ni cantik, serupa dia ke, ha, macam itulah perbandingan. Baiklah, seterusnya ialah urutan. Kita tahu urutan tu bukan urut, ya rakan-rakan, bukan mengurut tu. Tapi urutan ni seperti turutan nombor. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima, empat, tiga, dua, satu. Baiklah, untuk perkataan pula kita ada selepas itu pertama, kedua, ketiga macam tu okey. Baiklah yang seterusnya. Yang seterusnya ialah menunjukkan pertentangan. Sebagai contoh menggunakan perkataan bagaimanapun, sebaliknya, maksudnya dia nak menentang uh, contoh yang pertama tu. Sebagai contoh kan a uh, kes COVID di Malaysia semakin meningkat eh maafkan saya, kes COVID di Malaysia semakin berkurang dan kes harian, uh, jumlah kes harian semakin uh, berkurang macam tu lah. Tapi dekat hujung ayat tu dia akan sebut bagaimanapun, walau bagaimanapun, ha, maksudnya dia kata ada lagi maklumat yang seterusnya, walau bagaimanapun anda dinasihatkan supaya tidak um, uh, bercakap ataupun berbual secara dekat-dekat dengan orang lain sebagai contoh. Okey, itu merupakan contoh. Jadi ini nak mengatakan ada pertentangan bahawa kita kena ingat walaupun kita dah berkurang kes COVID, bagaimanapun jangan anggap benda ni remeh. So, benda ni berat. Jadi, jangan uh, ha, mulalah ada dia punya arahan belakang-belakang tu. Dia kurang macam tu. Sekiranya salah, maafkan saya doktor. Kita uh, saya mohon agar sekiranya saya kami ada kesilapan, mohon betulkan pada penghujung perbincangan nanti. Baiklah. Yang seterusnya ialah menunjukkan tempat iaitu um, Seperti berhadapan dengan, bertentangan dengan, di sebelah dan sebagainya Yang seterusnya ialah menunjukkan pernyataan semula iaitu Dengan kata lain, iaitu dan sebagainya Anda faham kan? Baiklah yang seterusnya ialah untuk pengesahan Dengan menggunakan perkataan sebenarnya, pastilah, sewajarnya dan beberapa lagi dan akhir sekali ialah bagi menunjukkan contoh seperti perkataan umpama, bagai, bak kata, contoh dan sebagainya. Baiklah, menurut Raminah Sabran, uh, beliau berpendapat bahawa terdapat tiga jenis penanda wacana iaitu kronologi, organisasi dan juga idea. Baiklah, menurut Raminah Sabran Uh, di bawah penanda idea ni ada lagi beberapa mata-mata yang penting iaitu mengembangkan idea, pertentangan idea dan juga hubungan idea. Baiklah mari saya terangkan kepada anda penanda kronologi. Kronologi ni kita tahu seperti baru-baru ini uh, ada ee uh, kes bukan kes tragedi, tragedi tentang um, pesawat Sriwijaya Air. Okey, baiklah. Pesawat itu, bila orang nak ceritakan kronologi, mereka akan ceritakan daripada awal. Pada awalnya, macam ini, macam ini. Kemudian, macam ini, itu, macam itu. Lantas, macam ni macam ni. Jadi, itu merupakan kronologi. Cerita daripada awal, sampai lah akhirnya. Baiklah. Um, contohnya, perkataan kini, lantas, mula-mula, lepas itu, sebelum dan sebagainya. Baiklah, seterusnya ialah penanda organisasi. Seperti yang kita tahu, bila ada organisasi ni, Maksudnya dia ada kepala dan dia ada badan-badan dia. Senang kata macam perenggan, kita akan ada uh, bahaya pendahuluan, isi-isi dan juga kesimpulan. Jadi itu adalah organisasinya. Sebagai contoh, pertama, tegasnya contohnya, akhir sekali dan sebagainya. Itu semua berada dalam satu organisasi. Dan yang terakhir sekali ialah penanda idea. Penanda idea ni fungsinya untuk menghubungkan antara fakta dengan fakta dan idea dengan idea. Jadi, bagi penanda idea ni, seperti yang telah saya nyatakan tadi, ada tiga, tiga jenis iaitu yang pertama kita dapat lihat bagi mengembangkan idea, yang kedua bagi pertentangan idea dan yang ketiga bagi hubungan idea. Baiklah yang pertama mengembangkan idea ni macam kita nak tambah lagi idea dalam tu. Jadi kita gunakan perkataan-perkataan yang boleh menambah lagi ayat kita untuknya seterusnya ataupun idea kita. Jadi kita boleh guna perkataan satu lagi, selain itu, malah. Okay? Untuk perentangan idea pula, bila kata menentang, mesti kita akan gunakan perkataan yang tegas. Maka kita gunakan perkataan tetapi, ha, macam tu. Sebenarnya, ha, jadi itu menunjukkan satu pertentangan idea. Okay? Dan yang akhir sekali ialah hubungan idea iaitu menggunakan perkataan jadi. Macam kesimpulannya lah kan? Jadi, maka, kecuali. Baiklah, itu merupakan jenis dan juga contoh penanda wacana bahasa Melayu. Sekian terima kasih daripada saya. Baiklah, seterusnya mengenai jenis-jenis dan contoh penanda wacana. Yang pertama, kita lihat dalam petikan ini, contoh kronologi dalam petikan ini adalah antara kaedah yang paling popular kini. Seterusnya bagi contoh penanda organisasi adalah dalam ayat. Dalam hal ini garam jelas merujuk kepada natrium klorida. Yakni penanda organisasi ini adalah berkesinambungan. Baiklah kita tengok aa, pada ayat yang sebelumnya dia cakap, makna garam asalnya merujuk kepada konsep bahan yang masin. Yakni serbuk atau berbutir dan digunakan sebagai perisa makanan. Dalam hal ini, ha, kita nampak kat situ, dia berkesinambungan dengan ayat sebelum atau selepas. Seterusnya, penanda idea. Kita tahu penanda idea ni ada tiga. Iaitu, mengembangkan idea, pertentangan idea dan menghubungkan idea. Okey, kita tengok dahulu bagi contoh mengembangkan idea. Dalam petikan ini, contohnya garam bukan sahaja merujuk kepada natrium klorida, tetapi juga merujuk kepada beratus-ratus bahan kimia. Kat situ kita tengok, dia kembangkan idea lagi. Dia cakap garam ni bukan sahaja natrium klorida tetapi juga merujuk kepada beratus-ratus bahan kimia. Bagi pertentangan idea dalam contoh bagi pertentangan idea dalam petikan ini adalah walau bagaimanapun dalam dalam bidang kimia perkataan garam telah mengalami perubahan makna. Kita tengok ayat sebelumnya dia cakap dalam hal ini garam jelas merujuk kepada natrium klorida. Walau bagaimanapun dalam bidang kimia. Ha dekat situ kita nampak pertentangan idea dia kan. Dan akhir sekali contoh bagi hubungan idea. Contohnya dalam petikan ini dia cakap hal ini berlaku apabila garam turut mendukung konsep bahan yang terhasil daripada tindakan asid dengan alkali. Kita tengok ayat sebelumnya dia cakap Walau bagaimanapun, dalam bidang kimia, perkataan garam telah mengalami perubahan makna. Hal ini berlaku. Ha, dekat situ ada. Dia hubungkan idea dia. Nampak kat situ hubungan idea dia. Hal ini berlaku. Hubungan idea daripada ayat sebelumnya. Baiklah, itu sahaja. Seterusnya, petika sastera. Penanda yang terdapat dalam petikan ini adalah pada ayat mula-mula rendah kemudian tinggi. Lepas itu ia akan mengajar mereka menyanyi seperti kemudian nyanyiannya yang sejak dulu tidak ada yang dapat menandinginya. Contoh penanda kronologi dalam ayat ini adalah pada ayat mula-mula rendah kemudian tinggi. Dan yang kedua adalah selepas itu. Bagi penanda organisasi, contoh yang terdapat dalam petikan ini adalah Akhir sekali, apabila anak-anaknya besar, ia akan mengajar mereka terbang Bagi penanda organisasi, ia akan berkesenambungan kan? Kita tengok ayat sebelumnya, dia cakap Awang akan pelihara anaknya dengan baik Dan dia akan beri kasih sayang yang sepenuhnya dekat anak-anaknya dan akhir sekali akan ajar anak-anaknya ni terbang bila mereka dah besar. Kat situ kita nampak kan? Dia berkesinambungan, berkait antara satu sama lain. Dan bagi contoh penanda idea ada tiga iaitu mengembangkan idea, pertentangan idea dan hubungan idea. Kita tengok dahulu bagi contoh mengembangkan idea yang terdapat dalam petikan ini adalah Malahan bininya pun terpikat padanya dulu Disebabkan oleh kemerduan suaranya. Tengok ayat sebelumnya dia cakap dia akan mengajar anaknya menyanyi. Disebabkan aa, seperti aa, dia akan mengajar mereka menyanyi seperti kemerduan nyanyiannya yang sejak dulu tak ada tandingan. Malahan bini dia pun terpikat dengannya disebabkan oleh kemerduan suaranya. Bagi pertentangan idea contohnya. Pada masa yang sama anak-anaknya akan dilahir menggantikan tempatnya. Kita tengok ah sebelumnya dia bercerita dia cakap dia nak cari bini dia Bergurau senda dan bernyanyi dan membuat sarang untuk bininya bertelur menjaga telur sehingga menetas. Pada masa yang sama anak-anaknya akan dilahirkan menggantikan tempatnya. Di situ kita nampak pertentangan idea yang berlaku kan baiklah akhir sekali berkenaan hubungan ideal contohnya jadi itulah cita-cita awang setakat ini hubungan ni berlaku apabila kita tengok ayat sebelumnya dulu dia cakap um, dia akan membuat sarang untuk bini bertelur dia akan jaga telur sampai menetas pada masa yang sama anak-anak akan dilahirkan menggantikan tempatnya jadi itulah cita-cita awang setakat ini situ menunjukkan hubungan ideal yang berlaku. Itu sahaja. Seterusnya, saya akan membincangkan jenis-jenis dan contoh penanda wacana yang terdapat dalam petikan umum. Petikan umum ini saya ambil daripada petikan utama Keselamatan Bukan Sekadar Slogan oleh Alias BA. Petikannya adalah seperti berikut. Pada suatu waktu Sejarah pertumbuhan perusahaan menunjukkan pelabur yang selalunya menjadi pemilik satu-satu perusahaan mengutamakan kuantiti pengeluaran. Hal ini demikian kerana setiap pertambahan satu unit pengeluaran akan menambah keuntungan kepada pemilik. Oleh itu, pemilik masyarakat berusaha menambah waktu bekerja bagi pekerja. Selain itu, rekaan mesin dan peralatan dibuat sedemikian rupa supaya dapat menjimatkan kos pengeluaran yang secara langsung akan memberi sumbangan kepada keuntungan. Berikutan dengan itu, usaha menambah keuntungan ini juga dibuat dengan meminimumkan penyelenggaraan peralatan. Dalam banyak keadaan, mesin dan peralatan hanya diperbaiki apabila rosak, tetapi kerja penyelenggaraan berjadual tidak dilaksanakan kerana dianggap menggunakan masa kerja dan mengurangkan keuntungan. Akibatnya, mesin dan peralatan tidak berada dalam keadaan yang ukur dari segi teknikal. Mesin dan peralatan demikian berbahaya kepada pekerja dan mungkin juga menghasilkan bahan yang boleh mengganggu kesihatan. Saya telah menggariskan beberapa jenis penanda wacana yang terdapat dalam petikan umum ini. Seperti pada suatu waktu, selain itu, berikutan dengan itu dalam banyak keadaan, tetapi. Untuk mengetahui apakah jenis penanda wacana ini, jom kita ke slide yang seterusnya. Terdapat beberapa jenis penanda wacana yang dapat dikenal pasti berdasarkan petikan umum tadi. Antaranya ialah penanda kronologi, penanda organisasi dan penanda idea. Bagi penanda kronologi, contohnya adalah seperti pada suatu waktu. Bagi penanda organisasi pula, ia berfungsi untuk mempertautkan sesuatu bahagian wacana dengan bahagian yang lain. Contohnya, dalam banyak keadaan dan akhir sekali ialah penanda idea. Contoh-contoh penanda idea ialah untuk mengembangkan idea seperti selain itu, penghantaran idea seperti tetapi dan hubungan idea seperti berikutan dengan itu Tujuan penggunaan penanda wacana Penanda wacana digunakan bertujuan untuk menghubungkan ayat dengan ayat, perenggan dengan perenggan dan membantu pendengar atau pembaca memahami teks Bukan itu sahaja apabila kita menggunakan penanda wacana ucapan atau penulisan kita akan menjadi lebih jelas, segar dan pesen Tanpa penggunaan penanda wacana yang betul, bahasa kita kurang bertenaga, tidak jelas dan sukar difahami. Terdapat beberapa contoh ayat untuk menunjukkan tujuan penggunaan penanda wacana. Contoh yang pertama, saya telah meneliti cadangan ini dan telah mengambil keputusan untuk menyokongnya. Saya telah meneliti cadangan ini tetapi saya tidak bersetuju dengan konsep rasanya. Kedua-dua ayat ini memperlihatkan hubungan dan jalinan fikiran yang hendak disampaikan. Hubungan ini wujud apabila terdapatnya unsur tautan seperti dan dan tetapi. Perkataan dan tetapi ini uh, berfungsi sebagai satu unsur tautan iaitu sebagai satu unsur wacana. Seterusnya ialah contoh yang kedua dalam peperiksaan tahun lalu prestasi Samad tidak begitu memuaskan walau bagaimanapun beliau berazam untuk mencuba lagi pada tahun ini pada ayat pertama uh, menunjukkan bahawa prestasi Samad tidak begitu memuaskan dan ia dianggap sebagai sesuatu yang mengecewakan ayat kedua pula menunjukkan bahawa Samad tidak berputus asa dan dia berazam untuk mencuba lagi unsur pertentangan ini disampaikan melalui penanda wacana walau bagaimanapun. Contoh yang ketiga ialah sepanjang tahun lalu Serena belajar dengan tekun. Oleh sebab itu, prestasinya dalam peperiksaan sijil pelajaran Malaysia amat memuaskan. Berdasarkan ayat ini, uh, ayat pertama menunjukkan ketekunan Serena dalam menghadapi peperiksaan. Ayat kedua pula menunjukkan bahawa hasil ketekunannya itu Serina berjaya. Penanda wacana oleh sebab itu mewujudkan hubungan idea dalam ayat. Dan akhir sekali contoh keempat. Contohnya adalah seperti berikut. Akhirnya, keputusan yang harus diambil oleh mutu adalah yang mengambil kira kepentingan penghuni kampung tersebut. Ayat ini menunjukkan penanda wacana akhirnya yang membawa masuk hasil sesuatu tindakan atau yang berlaku seterusnya disebabkan sesuatu tindakan. Penanda wacana jenis ini menunjukkan terdapatnya kesimpulan setelah hujah-hujah dikemukakan.